Mengenai tapak binaan, semalam CIDB telah membuat pemeriksaan di 179 tapak binaan di seluruh Malaysia yang melibatkan 176 penguatkuasa. Pemeriksaan CIDB telah mendapati 111 tapak binaan telah patuh SOP yang ditetapkan, manakala 11 tapak binaan tidak patuh SOP dan diberikan amaran. 56 tapak binaan pula masih belum beroperasi. Penguatkuasa CIDB juga telah mengeluarkan satu arahan menutup tapak kerana tidak patuh kepada SOP. Jumlah kumulatif tapak binaan yang telah diperiksa oleh CIDB sehingga hari ini adalah 7,262 tapak binaan di seluruh negara. Daripada jumlah tersebut, pemeriksaan CIDB telah mendapati 1,555 tapak binaan telah patuh SOP yang ditetapkan, manakala 328 tapak binaan tidak patuh SOP dan diberikan amaran. 13 tapak binaan diarah tutup kerana tidak patuh kepada SOP dan baki 5,366 tapak binaan masih belum beroperasi.